Saya sekarang berada di pasar malam Parit Dalam di tengah Bandara Kota Baru Kelantan. Pasar malam ini diadakan setiap malam, tidak berhenti sepanjang tahun. Dan dia ada dua bahagian, iaitu bahagian dekat dengan Paksan ataupun Pasar Siti Khadijah, yang merupakan pasar malam pakaian biasa, pakaian baru. Dan satu lagi di belakang sana, lebih kurang 500 meter, adalah pasar malam khusus untuk pakaian terpakai, bandu. Nanti saya akan membawa anda untuk meninjau di pasar malam Parit Dalam di dua-dua bahagian ini. Ini adalah bahagian pasar malam Parit Dalam, bahagian pakaian baru. Nanti saya akan bawa ke sana, pasar malam Parit Dalam, bahagian pakaian terpakai ataupun bandu. Macam-macam ini, dia wangi. Ini barang, bermacam-macam barang kan ada jual di sini. Ini pakaian anak-anak, RM10 saja. Semua pakaian no brand, tidak ada brand di sini. Di sebelah sana ada restoran juga. Ada restoran. Tapi sebelah sini pakaian semuanya RM10 saja, tengok. Murah sekali, RM10, tengok. Di sebelah sini, sebelah pasar malam bahagian pakaian baru, boleh dilalui oleh kenderaan, oleh kereta dan motosikal. Tetapi di bahagian pasar malam, bahagian barang yang terpakai, pakaian terpakai ataupun bandel, tidak boleh dilalui oleh kereta dan motosikal. Tengok pakaian, semua jenis pakaian yang dijual ini, pakaian murah-murah, pakaian yang tidak ada brand ataupun brand tipu sahaja. Kalau ada Adidas, kalau ada Levi pun adalah merupakan tiruan semata-mata kerana dijual dengan harga murah. Sekarang ada muzik. Kota Baru boleh menyanyi. Kota Baru boleh bermuzik. Pada dulu tak boleh. Ini pula pasar malam bahagian pakaian terpakai ataupun bandu di sini. Di sini kereta dan segala kenderaan tidak boleh masuk di sini. Ini pakaian terpakai semua sini. Siapa nak beli pakaian terpakai boleh datang ke sini di bahagian pasar malam Parit Dalam, bahagian pakaian terpakai. Tengok, siapa berminat boleh datang beli di sini. Semua jenis pakaian terpakai yang harga memang sudah tentu murah-murah. Belaka ada di sini.
bahagian kasut. Semua kasut ada di sini. Ini juga kasut. Ini mainan kanak-kanak. Pasar malam bahagian sini agak sunyi. Kalau semalam saya datang juga ke sini dan sunyi juga karena hujan, tetapi hari ini tiada hujan pun didapati pengunjung tidak begitu ramai. Paling sedikit pengunjung di sini. Nampaknya penjual adalah lebih ramai daripada pengunjung. Sekian, terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.